Prasekolah bermula pada umur 5 tahun, tahun 1 6 tahun mulai 2027. Pengukuran pembelajaran tahun 4 dilaksana tahun ini, tingkatan 3 tahun depan. Kita doakan Allah SWT, mudah-mudahan dapat kita capai. Ini pelan besar bagi negara kita. Ini pelan baik atau perancangan baik untuk anak-anak kita. Ini memberikan satu gambaran tentang bagaimana serius kita untuk membawa perubahan, melakukan lonjakan dan transformasi dan reform dalam bidang pendidikan untuk pastikan dalam tempoh beberapa tahun ini mutu pendidikan kita itu meningkat dan masa depan anak-anak lebih cerah dari sekarang. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Rancangan Pendidikan Negara RPN 2026-2035 yang dilancarkan Perdana Menteri merupakan rancangan strategik pendidikan nasional merangkumi keseluruhan ekosistem pendidikan negara daripada peringkat sekolah hingga pendidikan tinggi. Ia reformasi pendidikan bagi membina masa depan generasi muda yang lebih adil, berdaya saing serta berteraskan kerangka nilai kemanusiaan dan penguasaan teknologi baru. Berikut intipatinya. Berkuat kuasa mulai tahun depan, kemasukan prasekolah bermula pada umur 5 tahun, manakala tahun 1 pada umur 6 tahun bergantung kepada kesediaan ibu bapa dan murid. Perdana Menteri berkata langkah itu sebahagian daripada penstrukturan semula umur kemasukan murid ke sistem pendidikan formal negara. Ia bertujuan menyediakan asas pembelajaran yang lebih kukuh kepada kanak-kanak sebelum memasuki alam persekolahan formal. Mulai tahun depan, prasekolah 5 tahun, darjah 1 6 tahun. Mungkin ada ibu bapa yang rasa anak-anaknya belum bersedia. Kita tetapkan masih boleh masuk darjah 1 7 tahun. Tetapi kita galakkan ibu bapa yang bersedia daripada sekarang supaya anak-anak umur 5 tahun masuk prasekolah. Kementerian Pendidikan akan mengambil alih sepenuhnya keseluruhan sistem pendidikan prasekolah bagi memastikan keseragaman kualiti dan penyelarasan pelaksanaan di seluruh negara. Datuk Seri Anwar juga berkata semua sekolah pelbagai aliran pendidikan diwajibkan untuk mengambil subjek bahasa Melayu dan sejarah dalam sijil pelajaran Malaysia SPM. Ini terpakai juga tentang kontroversi kecil soal UEC walaupun keadaan sudah berubah. Majoriti besar mengambil SPM dan juga majoriti besar sudah mengambil SPM bahasa. Tetapi dalam peraturan sekarang, bahasa Melayu dan sejarah Malaysia juga diwajibkan bagi sekolah antarabangsa, sekolah agama rakyat dan semua sekolah aliran Cina atau UEC. Maka dengan kaedah ini, jalur mereka untuk pergi ke pendidikan tinggi sama ada dari sekolah antarabangsa atau sekolah agama rakyat dan UEC itu tidak lagi harus menjadi kontroversi. Kita terima baik asalkan syarat ini diterima.
Di bawah RPN 2026-2035, pendekatan baharu penilaian pembelajaran di sekolah rendah dan menengah diperkenal melalui Matriks Pembelajaran Malaysia. Ia bermula dengan pengukuran pembelajaran tahun 4 pada tahun ini dan pengukuran pembelajaran tingkatan 3 pada 2027. Pengukuran pembelajaran tahun 4 melibatkan 4 mata pelajaran teras, iaitu Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Matematik dan Sains. Mulai tahun 2026, tahun ini, kita akan kembalikan sistem matriks pembelajaran Malaysia, iaitu sistem penilaian atau peperiksaan yang akan dikendali oleh lembaga peperiksaan darjah 4 sekolah rendah. Tahun ini, cikgu-cikgu ingat, tahun ini ada ujian darjah 4 sekolah rendah. Mengapa nak tunggu darjah 6? Pendekatan ini bertujuan memastikan tahap penguasaan murid dapat dikenal pasti lebih awal, seterusnya membolehkan intervensi dibuat secara lebih tersasar bagi meningkatkan kualiti pendidikan. Maknanya, kita buat penilaian dan kita tahu 2 tahun darjah 5, darjah 6 itu kita akan perbaiki dan letakkan anak-anak supaya berikan ruang mereka perbaiki dalam 2 tahun sebelum masuk ke tingkatan 1. Pengukuran pembelajaran tingkatan 3 pula melibatkan 5 mata pelajaran utama, iaitu Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Matematik, Sains dan Sejarah. Kedua-dua pengukuran pembelajaran akan ditadbir secara berpusat oleh lembaga peperiksaan. Berkuat kuasa tahun ini juga seluruh sistem pendidikan pra-universiti merangkumi tingkatan 6 dan matrikulasi diletakkan di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi KPT. Langkah itu bertujuan menyelaras laluan pendidikan tinggi dan memastikan pelajar pra-universiti diberi status serta ekosistem pembelajaran yang lebih sesuai. Mulai tahun ini, seperti mana Kementerian Pendidikan mengambil alih seluruh sistem prasekolah, Kementerian Pendidikan Tinggi akan mengambil alih seluruh sistem pendidikan pra-universiti, tingkatan 6 dan matrikulasi. Jadi pelajar tingkatan 6 dan matrikulasi itu bukan lagi pelajar sekolah. Dia sudah masuk ke kategori pendidikan tinggi. Perdana Menteri turut memberi jaminan pelajar lepasan STPM akan terus diberi keutamaan setara dengan pelajar matrikulasi dan asasi dalam kemasukan ke universiti. Sementara itu mengulas peluang memasuki universiti yang terhad kerana persaingan sengit, Datuk Seri Anwar berkata Universiti Awam akan menambah 3,000 tempat tambahan bagi kursus berimpak tinggi tahun ini. Pilihan ini 1,500 penambahan daripada yang ada sekarang. Tapi setelah berunding dengan universiti dalam kursus undang-undang, perakaunan, kewangan dan perbankan, kewangan Islam, AI, kecerdasan buatan, ekonomi, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, komunikasi, pengajian media, data science, data analitik, sains komputer, kita tambah 1,500 lagi, di mananya 3,000 tempat tambahan tahun ini. Mata pelajaran umum yang merangkumi isu perlembagaan dan sejarah Malaysia akan dimasukkan ke dalam kurikulum semua universiti awam serta swasta mulai tahun ini. Langkah itu penting bagi memastikan setiap pelajar memiliki asas kefahaman tentang sejarah negara dan struktur perlembagaan persekutuan meskipun mereka mengikuti bidang pengajian berbeza. Di peringkat pendidikan tinggi, kita tak wajibkan bahasa Melayu dan sejarah. Tapi mulai tahun ini, kita akan perkenalkan mata pelajaran umum yang telah dirombak semula dan diajar dalam bahasa Melayu di seluruh universiti awam dan swasta bagi pelajar Malaysia, iaitu isu perlembagaan, isu sejarah Malaysia,
itu dimasukkan dalam kurikulum. Kemasukan awal kanak-kanak berusia 6 tahun ke tahun 1 akan dilaksanakan secara fleksibel, bukan bersifat wajib dan hanya melibatkan ibu bapa serta murid yang telah bersedia. Menteri Pendidikan Fadlina Sidik berkata ibu bapa perlu menilai kesediaan anak-anak mereka sebelum pendaftaran ke sekolah. Ada ujian yang kita akan laksanakan dan kemudian ibu bapa yang telah bersedia boleh maknanya meneruskan proses untuk mendaftar anak-anak ini dan seterusnya akan masuk ke darjah 1 pada tahun 2027. Sekali lagi, jangan panik, ya. Tengok anak-anak sendiri, ya. Bantu anak-anak kita kenal pasti bersama dengan kita. Kalau memang sudah bersedia, kita sangat alu-alukan untuk mereka memulakan pembelajaran lebih awal daripada biasa. Mengenai penilaian metrik pembelajaran tahun 4 dan tingkatan 3, Fadlina berkata ia bukan bertujuan menggantikan sistem peperiksaan sedia ada. Sebaliknya, satu kaedah penilaian yang menumpukan kepada sokongan awal pembelajaran secara berperingkat sekaligus membolehkan guru dan pihak sekolah merancang langkah pengukuhan kurikulum yang bersesuaian. Tapi saya minta ibu bapa, guru-guru jangan panik. Ya. Jangan panik, ya, kerana kita ada masa dan ia bukan sistem peperiksaan yang perlu ditekan-tekan kepada anak-anak kita. Ya, ini penting. Ya, saya ulang, jangan panik, ya, jangan rasa tertekan kerana ini adalah matriks pembelajaran. Maksudnya apa? Matriks pembelajaran ini lebih luas sistem pengukurannya. Sebab itu kita buat di peringkat darjah 4 kerana kita nak ada lagi 2 tahun kita boleh buat intervensi, ya, sekiranya ada apa-apa masalah yang berlaku semasa darjah 4 itu. Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir pula berkata beberapa perubahan dari segi perundangan perlu diselesaikan sebelum sistem pendidikan pra-universiti dimulakan tahun ini. Katanya penyesuaian undang-undang sedia ada perlu memandangkan pengurusan tingkatan 6 dan matrikulasi sebelum ini dikendalikan Kementerian Pendidikan. Kalau sebelum ini tingkatan 6 dan juga matrikulasi, semuanya sistem penilaian itu dilakukan di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi saya harap kita dapat gambaran awal berkaitan dengan itu. Jadi kita harapkan perkara yang demikian itu dapat dilaksanakan pada tahun ini, khususnya dalam konteks perubahan undang-undang ataupun dalam akta yang sedia ada. Sementara itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menyifatkan pendidikan dan latihan teknikal vokasional TVET yang diarus perdanakan melalui RPN 2026-2035 selaras usaha kerajaan memperkukuh pembangunan tenaga mahir. Ia adalah memenuhi keperluan industri masa depan. Jelasnya penekanan terhadap pendidikan TVET dan STEM yang diperkenalkan seawal tingkatan 1, satu langkah yang dapat membina asas kemahiran teknikal pelajar lebih awal serta meningkatkan minat terhadap bidang berteraskan teknologi. Dan begitu juga untuk TVET, penekanan telah diberikan dan kita lihat bahawa employability ataupun keboleh pekerjaannya telah meningkat daripada 91.5%, mengikut laporan itu meningkat kepada 99.5%. Ini adalah satu lonjakan yang amat baik, artinya TVET akan diarus perdanakan melalui rancangan pendidikan negara ini.
digital penuh dengan kandungan ganas, eksploitasi kanak-kanak dan buli cyber berleluasa di luar kawalan. Akta Keselamatan dalam Talian 2025 atau AMSA dikuat kuasa untuk melindungi rakyat. Pengguna boleh bertindak atas kandungan yang berisiko. Setiap laporan yang dibuat, platform digital wajib bertindak pantas terhadap penyalahgunaan digital. Internet kini lebih selamat untuk kanak-kanak dan keluarga kita. Bersama kembali, Malaysia merekodkan tren perdagangan positif dan tertinggi dalam sejarah. Pada pertama kali, jumlah perdagangan mencecah 3 trilion ringgit tahun ini. Pencapaian penting itu hasil usaha mengekalkan hubungan perdagangan yang baik dengan rakan dagang termasuk Amerika Syarikat, Eropah dan China, selain berjaya meneroka rantau dan kawasan baharu bagi meningkatkan pasaran perdagangan. Dengan jumlah perdagangan untuk tahun 2025 mencecah 3 trilion ringgit pertama kali. Jadi sebab itu saya rumuskan perlunya penjelasan dasar, perlunya disiplin dan tata kelola yang baik dan meneroka pasaran baru. Oleh itu kita telah cuba meneroka bidang dan pasaran baru termasuk teknologi baru. Dan oleh itu, alhamdulillah setakat ini, selain daripada rakan perdagangan kekal yang lama, Amerika Syarikat, Eropah, China, kita juga telah berjaya menerobos ke rantau dan juga kawasan baru untuk meningkatkan pasaran dan juga perdagangan. Sumbangan tunai rabah STR fasa 1 tahun 2026 disalurkan mulai hari ini memanfaatkan 5 juta penerima. Menurut Perdana Menteri, 3.7 juta isi rumah dan 1.3 juta warga emas tiada pasangan akan menerima antara 100 hingga 500 ringgit mengikut kelayakan masing-masing. Menerusi hantaran di Facebook, Datuk Seri Anwar berkata penambahbaikan STR yang kini disepadukan dengan pelaksanaan sumbangan asas rahmah SARA memastikan golongan berkelayakan menerima bantuan yang lebih konsisten dan berterusan bagi memenuhi keperluan asas. STR disediakan sebagai bantuan tambahan secara suku tahunan bagi memberi ruang kewangan pada tempoh perbelanjaan tinggi seperti musim perayaan. Manakala SARA berfungsi sebagai sokongan asas bulanan yang lebih stabil. Pendekatan kerajaan madani ini bertujuan memastikan rakyat dapat menjalani kehidupan yang bermaruah tanpa tercicir dalam menghadapi tekanan kos sara hidup. Sementara itu, penerima STR melahirkan rasa lega dan bersyukur. Ikuti laporan disediakan Aminah Serin. Saya baru pergi cek tengok ada tak. Dia cakap ada. Happy lah. Untuk STR sangat membantulah untuk macam pampers anak, keperluan susu anak, sangat-sangat membantu. Majoriti penerima menyambut baik bantuan berkenaan yang memberi kelegaan kepada mereka dalam menampung keperluan asas harian. Membantu sangatlah untuk masa-masa terdesak ni kan. Sebab saya bekerja semacam sendiri kan. So pendapatan tak tetap. Jadi dapat sumbangan tu memang alhamdulillah sangat-sangat membantu. Saya ada anak, satu anak. 1,000 dapat 3 kali ke 4 kali ke dapat 1 tahun. Itu saja. Senanglah saya boleh beli barang-barang dapur, barang biskut ke. Senang sikitlah saya. Bagi segelintir penerima, ini bukan sekadar bantuan tunai sementara. Bayar bil, belanja sekolah anak pun sekali juga sebab dah dekat kan. Masih lagi dekat awal sekolah lagi. Harapan kalau boleh teruskan aja. Teruskan bantuan ni. Tolong kita yang beli barang-barang yang kita daily punya lah. Thank you for the government. Pelaksanaan STR fasa 1 ini nyata beri manfaat kepada 5 juta penerima. Penyalurannya tepat, keberkesanan penerimaan juga dilihat meringankan beban perbelanjaan harian rakyat. Gunakan sebaik mungkin. Aminah Serin, RTM.
Anugerah Ikon Nanyang 2025 buat julung kalinya dianjurkan bagi mengiktiraf usahawan cemerlang yang memberi signifikan kepada pembangunan ekonomi dan sosial negara. Anugerah bertemakan mencipta kecemerlangan menerajui masa depan itu diwujudkan bagi menghargai pencapaian dalam kepimpinan perniagaan, inovasi dan digital, tanggungjawab sosial korporat CSR serta kecemerlangan dan kekuatan jenama. Pengasas dan pengerusi Nanyang Icon Holdings, Datuk Dr. Kelvin Yu berharap Majlis Anjuran Nanyang Icon Holdings dengan kerjasama media rasmi Nanyang Siang Pau itu menjadi pemangkin kepada lebih ramai usahawan tempatan meluaskan potensi perniagaan ke peringkat antarabangsa. Saya harap ini award boleh inspirasi lagi banyak orang. Kalau nak niaga mesti mau kreatif. Kedua, mau percaya diri sendiri. Kalau anda tak percaya diri sendiri, siapa percaya anda? Betul ke tidak? Ketiga, jika tak kira anda dari background apa, jika anda percaya anda boleh, anda mesti boleh. Kriteria pemenang dinilai berdasarkan prestasi kewangan termasuk laporan audit 3 tahun, pertumbuhan dan keuntungan. 3 kategori utama dipertandingkan, individu, kategori CSR dan inovasi jenama serta kategori tertinggi. Anugerah ini bukan sahaja boleh meningkatkan kualiti yang servis yang kita akan kasih kepada semua rakyat-rakyat di Malaysia, tapi kita akan sebagai ikon untuk meningkatkan itu standard of quality untuk healthcare provider yang lain-lain selain daripada grup saya dekat Malaysia. So kita lebih kurang setkan satu standard untuk healthcare dalam Malaysia. Semua orang pun nak jadi anugerah, semua orang pun nak kejayaan. Okay, so I rasa yang paling I suka punya itu perkataan. You tak payah rasa you sangat, you no need to be good only to start. You just need to start, then only how you become amazing. Sebab banyak orang akan rasa I need to be amazing first, then only I can be kejayaan. So I rasa you no need to be amazing. That is, we just need to start, then we can become amazing. Proses pengundian awal bagi pilihan raya kecil PRK Parlimen Kinabatangan dan Dewan Undangan Negeri Dun Lamak berjalan lancar dengan pusat pengundian ditutup tepat pukul 5 petang tadi. Menurut Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, 93% atau 176 pengundi awal telah melaksanakan tanggungjawab masing-masing. Pengundian yang bermula pada pukul 8 pagi itu berlangsung di Teratak Ibu Pejabat Polis Daerah Kinabatangan dengan 189 anggota polis layak mengundi. Pengerusi SPR Datuk Seri Ramlan Harun ketika meninjau proses pengundian memberi jaminan ketelusan proses demokrasi dalam PRK kali ini. Kita ada polis bersama kita ada ejen-ejen parti yang akan ikut bersama, dan itu untuk memastikan bahawa tidak timbul sebarang persepsi atau sebagainya bahawa berlaku sebarang perkara yang mungkin menimbulkan persepsi tak baik di kalangan rakyat. PRK Parlimen Kinabatangan menyaksikan pertembungan 3 penjuru antara calon BN Kurniawan Naim Mokhtar, Datuk Sadi Abdul Rahman Warisan dan Goldam Hamid bebas. Manakala di Dun Lamak, pertandingan 1 lawan 1 antara calon BN Muhammad Ismail Ayub serta Warisan Mazliwati Abdul Malik.
Baik, dimulakan dengan Sukan Para ASEAN APG Thailand 2025. Keputusan Kemboja menarik diri daripada tamasya itu tidak menjejaskan sasaran kontingen negara. Malaysia kekal memburu 181 pingat sepanjang penyertaan dalam tamasya Dwi tahunan tersebut. Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara MSN Jeffrey Ngadirin berkata penilaian sasaran kontingen dibuat selepas proses tertentu dengan kebanyakan sukan turut memuktamadkan perancangan melalui mesyuarat pengurus pasukan masing-masing. Beliau ditemui selepas lawatan Timbalan Menteri Belia dan Sukan Mordi Bimol ke Terminal 21 Korat di Nakhon Ratchasima bagi menyuntik semangat atlet powerlifting serta skuad bola keranjang kerusi roda negara. Sementara itu, Mordi berkata lawatan beliau bagi mewakili kementerian untuk menghadiri upacara pembukaan APG Thailand 2025 selain memberi sokongan moral kepada kontingen negara. Malaysia menghantar 353 atlet yang akan bertanding dalam 18 jenis sukan. Beliau menjangkakan kontingen para negara mampu merangkul pingat emas esok dalam acara olahraga dan renang. Penolong Ketua Jurulatih Kelantan The Real Warriors FC, Akmal Riza Ahmad Rakli mengakui kekalahan tipis 1-2 kepada Selangor FC dalam aksi Piala Malaysia malam tadi berpunca daripada kecuaian pemain memberi ruang kepada penyerang berpengalaman lawan. Seperti yang dijangkakan sebelum perlawanan, Muhammad Faisal Abdul Halim berupaya menghukum sebarang kesilapan kecil khususnya di bahagian pertahanan berdasarkan kualiti dan pengalamannya sebagai pemain kebangsaan. Dalam perlawanan di Stadium Sultan Muhammad ke-4 itu, Faisal Halim meledak 2 gol masing-masing pada minit ke-60 dan masa tambahan separuh masa kedua. Manakala gol tunggal Kelantan TRW dijaringkan menerusi Alexander Limbo pada minit ke-25. Akmal Riza berkata jaringan pada minit akhir perlawanan itu amat mengecewakan kerana pasukannya hampir membau bulang satu mata berharga menjelang aksi timbal balik di tempat lawan Jumaat ini. Pemain perseorangan lelaki negara Eng Ziyong akan menjalani satu lagi ujian sebelum kembali berlatih sepenuhnya di dalam gelanggang. Ziyong yang dalam proses pemulihan susulan kecederaan ligamen cruciate anterior ACL sejak tahun lepas berkata ujian berkenaan bertujuan bagi mengimbangi otot kedua-dua belah kakinya. Ketika ditemui media selepas sesi latihan, beliau memaklumkan ujian tersebut akan dijalani dalam beberapa minggu lagi. Pemain berusia 25 tahun yang kini hanya menjalani latihan ringan menjelaskan proses pemulihannya berjalan lancar dan tidak lagi mengalami kesakitan seperti dialaminya sebelum ini. Pemenang pingat perak perseorangan lelaki Sukan Commonwealth 2022 itu juga menyerahkan keputusan kepada barisan jurulatih bagi menentukan tarikh sebenar beliau boleh beraksi dalam kejohanan kompetitif. Baik, sekian berita perdana. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Terlepas dari